Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita mengucapkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana masih mengizinkan kita bertemu pada malam ini dan mengisi masa untuk menunggu solat Isya berjemaah. Mudah-mudahan kita terus ikhlas beribadat untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi bekalan. Semoga dengan amal yang begitu kita mendapat rahmat Allah untuk memasuki syurganya nanti insya-Allah. Hadirin sekalian, saya mulakan untuk renungan kita pada malam ini dengan membaca hadis yang sering kita dengar. Sengaja diulang, kalau orang lain ulang pun kita ulang jugalah, kerana melihatkan fenomena-fenomena yang berlaku sekarang ini, melihat kepada realiti keadaan umat Islam seperti mana dari An-Nu'man bin Bashir, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan orang-orang yang beriman dalam hal menyertai, mengasihi dan menyayangi di antara mereka adalah ibarat satu tubuh. Apabila ada salah satu anggota tubuh yang sakit, maka seluruh tubuhnya akan ikut terjaga, tidak bisa tidur dan panas, turut merasakan sakit. Jadi hadis menggambarkan kita ini satu bentuk ikatan yang kuat antara sesama akidah. Ya, jadi saudara kita sekarang di Palestin sedang menghadapi ujian yang berat. Mereka telah diganyang habis-habisan oleh Zionis Israel. Maka yang kita mampu ialah kita banyakkanlah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap ruang yang ada kita gunakan untuk bermunajat pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya mereka sabar, mereka mampu menghadapi suasana yang kita memang tak mampulah. Jadi mereka telah pun berhadapan dengan fenomena itu 70 tahun yang lalu, sejak Zionis Israel mengambil tanah-tanah Palestin sedikit demi sedikit sampailah ke hari ini. Mereka hendakkan supaya seluruh umat Palestin itu keluar. Jadi itu tidak mungkin, dan kita berdoa semoga Allah menurunkan pertolongannya, kalau tidak sekarang tapi insya-Allah. Katanya banyak maklumat yang kita dengar daripada penceramah ya. Kena tunggu Imam Mahdi lah. Mudah-mudahan, tak tahu bila, di mana. Jadi insya-Allah Allah berjanji, maka kita sabarlah menghadapi suasana itu, dan insya-Allah Allah akan berikan kekuatan ya. Jadi ada sekalian, itu satu bentuk hadis yang kita kena pahami dan kita kena raikan. Dan satu lagi ialah menggambarkan kekuatan umat Islam itu sendiri dengan hadis yang satu lagi daripada Thauban radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hampir umat-umat berkerumun memusuhi kamu umat Islam, seperti orang yang kuat makan mengerumuni makanan di dalam dulang. Seorang laki-laki bertanya, apakah
Kami pada waktu itu jumlahnya sedikit. Baginda menjawab, jumlah kamu pada waktu itu sangat banyak, namun kamu seperti buih di laut. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencabut kehebatan gerun yang ada pada kamu. Ingat, Allah cabut gerun yang ada pada umat Islam, ya, dan Allah campakkan satu penyakit kepada kita umat Islam, yaitu penyakit al-wahan. Seorang lalu bertanya, wahai Rasulullah, apakah itu wahan? Baginda menjawab, cintakan dunia dan takutkan mati. Hadis riwayat Abu Daud, hadis sahih. Jadi dalam keadaan kita berhadapan dengan fenomena dan realiti hari ini, tuan-tuan, kita ada 1 bilion lebih orang Islam, kita tak mampu mengalahkan kuasa veto pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang sentiasa membatalkan apa saja syur pandangan kepada dunia supaya diadakan yang terbaru gencatan senjata, supaya diberhentikan perang, untuk kita memberikan ruang, ya, supaya manusia-manusia dan kehidupan-kehidupan berterusan. Tetapi nampaknya tidak, ya, mereka membiarkan sahaja apa yang dilakukan oleh Zionis Israel itu. Jadi kenapa hadis tadi sebut gerun berumat Islam itu Allah cabut? Keduanya Allah campak kepada manusia Islam itu penyakit wahan, ya, cinta kepada dunia dan takut kepada mati. Jadi itulah yang berlaku. Orang sibuk pasal Palestin, negara Arab sibuk pasal bola, kan? Jadi bayangkanlah tuan, cinta dunia ni dengan bola-bola, dalam perang seorang tengah antara hidup dengan mati, cerita pasal bola, kan? Nak jadi penganjur bola sepak dunia lah apa semua. Walaupun dapat duit banyak, tapi patut kita gunakanlah, ya, duit itu untuk membantu rakan-rakan kita yang sedang dalam kesusahan. Sebab itu hadirin sekalian, kalau ditanya apakah keutamaan sekarang ini, ialah keutamaan memberikan bantuan-bantuan fizikal, keuangan, untuk memberikan semangat kepada para pejuang di Palestin untuk terus bertahan. Dan kita yakin, kita kena yakin, itu janji Allah. Sampai masanya memang orang-orang Zionis Israel ini yang sentiasa menzalimi, dan kelakuan mereka dah semacam orang gila yang tidak ada langsung perasaan peri kemanusiaan. Yang ada pada mereka lah perangai kebinatangan yang merosakkan seluruh harta-harta awam, ya, hospital, ya, tempat-tempat pelarian, dan kanak-kanak yang telah meninggal beribu-ribu orang. Dan begitu juga orang dewasa dan sebagainya. Jadi kita mendoakan mereka itu mati syahid dan mendapat balasan baik daripada Allah Ta'ala. Yang kita boleh, saya katakan tadi, kita teruskan berdoa, ya, pada Allah, mudah-mudahan antaranya dapat memberikan ketenangan-ketenangan kepada mereka yang sedang berjuang. Hadirin sekalian, itulah manusia. Dan saya teringat dengan 2 minggu lepas satu khutbah Jais yang mengajak kita menjadi umat terbaik, ya. Jadi kita di Malaysia ni alhamdulillah masih aman, masih tenteram, masih dapat hidup dengan senang, walaupun adalah sedikit-sedikit cubaan dengan berbagai masalah-masalah, keperluan-keperluan makanan, mentah ataupun makanan untuk kehidupan, tetapi kita masih boleh mencari ruang-ruang dan tempat-tempat untuk kita meneruskan kehidupan, ya, bekerja dan mendapat rezeki dan meneruskan kehidupan untuk beramal ibadat. Setakat ini tidak ada masalah untuk kita solat berjemaah di mana-mana tempat, di surau, masjid, musalla, ataupun di tempat-tempat yang kita nak lakukan solat itu. Jadi alhamdulillah, itu nikmat yang Allah bagi, kita kekalkanlah. Walau bagaimanapun, kita teruskan untuk menjadi manusia terbaik seperti mana maksud Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Jadi ada sekalian, ciri-ciri umat terbaik itu mesti ada sifat yang jelas seperti mana maksud Al-Quran yang kita baca tadi, yaitu kamu wahai umat Muhammad, kita daripada Rasulullah SAW adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah umat manusia. Kita ni semua, ya, tak kiralah sama ada kita orang Melayu ke, orang Cina ke, orang India ke, orang Kedazan dan sebagainya, asalkan kita orang Islam, maka kita adalah umat terbaik. Yang tugas pertama dia mestilah sentiasa menyuruh kepada berbuat segala perkara yang baik. Ta'muruna bil ma'ruf. Jadi kita sentiasa cari peluang untuk jadi orang baik dengan berbuat baik. Dan keduanya mestilah sentiasa wa tanhauna 'anil munkar. Ya, menyuruh berbuat baik dan sentiasa melarang kepada perbuatan-perbuatan mungkar, fasad, keji, buruk. Teruskan, ini dua. Dan yang ketiganya ialah, ya, kita sentiasa beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bertakwalah, seperti mana dalam setiap kali mimbar jemaat menyebut ittaqullah, maka kita akan, tiga ciri ini mesti ada setiap masa untuk jadi umat terbaik. Dia tak boleh satu je, tak cukup sifat, tak cukup sempurna, tak dapat markah 100%. Dapatlah markah baik, kalau nak jadi orang baik, hanya sekadar nak ajak orang baik. Jadi portion itu adalah portion mengajak baik je lah. Jadi kalau portion itu dipecah 33.3% ataupun kita genap kepada 34% untuk buat baik. Dua lagi ialah, jadi orang baik mesti beriman. Okeylah, dapat 60%. 33 campur 33, 66%. Yang bakinya 34% lagi ialah mencegah kemungkaran. Jadi konsep ini kita kena jelas, kena lakukan, kena laksanakan. Sebab itu kalau kita tengok Rasulullah SAW sentiasa melakukan ketiga komponen ini dalam masa yang sama, serentak. Ya, jadi tidak boleh kalau kita minat nak buat baik je, tak boleh. Tak cukup sempurna. Menjadi orang Islam, orang yang sentiasa melakukan ketiga perkara ini sekaligus, serentak, berdasarkan keupayaan dan kemampuan yang kita miliki. Kerana jika kita tidak berbuat demikian, kita kena dengar satu lagi maksud hadis daripada riwayat At-Tirmizi. Demi diriku di bawah kekuasaan Allah, hendaklah kamu menyuruh melakukan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Dengar tu, dua kali lagi disebut. Menyeru kepada kebaikan, mencegah kepada kemungkaran, atau ditakuti bahawa Allah akan menurunkan azab dan bala. Kemudian kamu berdoa kepada Allah dan Allah tidak akan menerima permohonan kamu lagi. Jadi bila kita tidak buat tugas ini, yakni tidak menyeru kepada kebaikan, tidak mencegah kepada kemungkaran, ya, sebenarnya beriman dah wajib. Jadi kita tak dapat markah 100. Jadi kena buat kesemua tugas tadi. Di samping kita beriman, kita mesti mencegah kemungkaran yang tak popular. Orang marah kita, kita marah orang, kita bukan marah orang, kita mengingatkan orang tentang perkara-perkara buruk yang tidak boleh dilakukan. Jadi nampak macam marah, jadi tak popular lah tugas tu. Mereka kata tak ada kerja lain kan. Kita bukan tak ada kerja lain, kita kena buat kerja tu. Orang suka ke tak suka, jadi kita cuma carilah kaedah-kaedah yang diajar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, bagaimana nak berdakwah, bagaimana menjadi pengingat dan penegur, dan juga orang yang memberikan tunjuk ajar kepada masyarakat supaya jadi orang baik. Jadi itulah perkara-perkara. Sebab jika kita tak buat itu, nanti sampai masa Allah tidak menunaikan doa kita. Jadi letih ya, kita doa Allah tak dengar dan tak peduli dan tak tunaikan. Sebab kita tidak melakukan tugas yang lengkap, yang sempurna. Sebab itu hadirin sekalian,
kita kena lakukan tugas-tugas ini dengan penuh rela dan penuh kesedaran dan penuh tanggungjawab. Ini dibuktikan hadirin sekalian, kalau kita baca Quran satu surah demi satu surah, ayat demi ayat, kita akan jumpa satu ayat lain dalam surah Al-Maidah ayat 78 dan 79. Ya, lu'anal ladzina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dzalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkar fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Orang-orang kafir Yahudi dari Bani Israel telah dilaknat dalam kitab-kitab Zabur dan Injil melalui lidah Nabi Daud dan Nabi Isa ibn Maryam, yang demikian itu disebabkan mereka menderhaka dan selalu menceroboh. Mereka sentiasa tidak melarang larangan sesama sendiri. Ingat, tak melarang, tak menegur, tak mengingatkan kemungkaran-kemungkaran yang berlaku dari perbuatan mungkar, derhaka dan ceroboh yang mereka lakukan. Demi sesungguhnya amalah buruk apa yang mereka telah lakukan. Jadi banyak peringatan-peringatan yang diberikan kepada kita umat Islam untuk melaksanakan tugas amar ma'ruf nahi mungkar, dan kita kena beriman kepada Allah Ta'ala sepanjang masa. Tak ada rehat, tak boleh berehat, tak ada pension. Kerja dakwah tak ada pension. Kerja kerajaan, kerja swasta ada pension. Ya. Dan sekarang orang sibuk pasal pension. Ya, ada satu kes mahkamah tentang pension. Tak apalah, biarkanlah itu hal mahkamah. Jadi kalau pihak-pihak kerajaan yang sedang jabatan kerajaan berkenaan, dia kena patuhlah pada perintah mahkamah itu. Jika tidak, mereka menghina mahkamah, sub judice. Jadi hadirin sekalian, itu kerja yang kena kita teruskan. Jadi tetaplah kita menjadi orang baik, sentiasa berbuat baik, ya. Dan untuk menjadi orang baik, nak menyampaikan salah ni, kita ingat satu puisi Hamka, ya. Puisi Hamka tentang santunan dakwah. Ya. Jadi bagaimana nak buat dakwah ni? Jadi kata Hamka, dakwah itu membina, bukan menghina. Jadi kita kena membina ukhuwah, membina kasih sayang, membina, ya, masyarakat yang peduli dengan masalah-masalah yang berlaku di sekeliling. Ya. Jadi memanglah susah kan, tapi tak ada pilihan lah. Ya, kita kena belajar ilmu berkomunikasi. Kalau yang nak bercakap, kena belajar ilmu pengucapan awam, public speaking. Ya, kalau nak berdakwah, kena belajar seni berkomunikasi dengan pelbagai jenis manusia. Ada manusia yang angkuh, ada manusia yang sombong, ada manusia yang ego, ada manusia yang merasa dialah yang betul, orang lain semua tak betul. Ini kena ada seni lah. Seni berkomunikasi. Ya. Bapak Muhammad Nasir pun ada buat satu kitab tulisan tentang fiqh berdakwah yang telah kita ulas awal tahun-tahun, ya, beberapa tahun yang lalu. Dan dakwah itu mengubati hati, bukan melukai. Nak bagi sakit hati senangnya kata pikirlah, bodoh, itu bahasa. Jadi kita kena sebut. Ya, sebab itu kita kata Rasulullah SAW tidak pernah mengungkapkan kata-kata yang menyebabkan hati terguris, terhiris, ataupun sedih pilu bila dikatakan perkataan-perkataan yang tidak patut diungkapkan kepada orang yang kita berkomunikasi di hadapan kita. Ya, itu dikatakan oleh Hamka, dakwah itu mengukuhkan, bukan meruntuhkan. Mengukuhkan ukhuwah. Jadi hari ini kita ada solidariti untuk Palestin. Kita himpun ramai-ramai, kita beri ucapan, kita beri sumbangan, kita kutip, dan insya-Allah kita diuruskan. Maklumat tentang Palestin ni tuan-tuan dalam dunia maya macam-macam. Jadi kita kena cari sumber yang boleh dipercayai lah. Kalau orang-orang yang pernah pergi Palestin ni, kalau ada yang kat Malaysia sekarang ni, yang popular tu Nadir Nuri tu lah, yang dia bini dia orang Palestin, dan dia ada kat sini sekarang. Bini dia ada kat sana dengan anak dia. Jadi orang seperti itulah. Dia berhempas pula di Palestin sana.
Dia tahu di mana lemah dan lurah, bagaimana geografinya dan bagaimana sifat-sifat. Dan dalam satu siaran beliau di Radio IKIM minggu lepas, orang tanya dia, apakah mungkin Gaza itu akan dihapuskan? Dia kata tidak mungkin. Jadi dia yakin dengan janji Allah tadi yang kita katakan bahawa sampai masanya Zionis Israel akan tetap dikalahkan. Cuma sekarang ini kita terseksa dengan kerenah-kerenah dan apa yang telah berlaku. Kita memang kesian lah, tapi ini kita nak pergi pun orang Palestin kita tak payahlah. Hampa duduklah, doakan kami. Kerana mereka yang berjuang, puak-puak Hamas itu tuan-tuan, dia hafal Quran, dia semayang, dia tak tinggal, dia zikir, dia kuat. Lepas itu dia yakin untuk mati syahid. Jadi kita nak begini, kalau nak buat-buat belagak tak payahlah. Kita bagi duit, kita bagi doa lah. Kerajaan Malaysia pun dah kumpulkan duit, akan sampaikan, akan selaraskan. Mudah-mudahan semuanya itu dapat dipulihkan. Memang sukar tapi itu kita kenalah. Dakwah itu juga mengajak, bukan mengejek. Ini bahasa ni saya gunakan bahasa Hamka sebab tuan-tuan boleh Google dalam dunia Google tuan-tuan cari nama Hamka, tuan-tuan tengoklah apa yang ditulis, carilah santunan dakwah menurut budaya Hamka ini. Dan dakwah itu mengajar, bukan menghajar. Jadi sekali lagi lah, tadi mengherdik, mengejek, menghajar ni memang bahasa-bahasa yang tak patut digunakan. Dan ianya ialah saling belajar, bukan saling bertengkar. Apa ni tak kena, ni semua tak kena, semua ni tak betul. Dakwah ni ialah masing-masing melakukan peranan-peranan mereka untuk menyejukkan hati. Sebab itu hadirin sekalian, ketika Yusuf Islam, yang nama sebelumnya Cat Stevens, dia masuk Islam. Dia masuk Islam dengan bermula dengan membaca Al-Quran. Allah nak bagi hidayah ni tuan-tuan macam-macam caranya. Jadi ada sebab, musabab dia. Jadi dia mula membaca Quran, dia tengok terjemahan, dia cari, dia baca. Maka Allah gerakkan hati dia untuk menerima Islam dan beliau terus committed dengan Islam dan beliau berdakwah menjadi seorang yang juga mengajak orang Islam. Apa yang dia katakan ketika dia menerima Islam? Dia kata, saya bertuah kerana saya mengenali Islam sebelum mengenali orang Muslim. Jadi Islam dengan Muslim ini dua benda yang berbeza. Kalau dia tengok perangai orang Islam, payah dia nak masuk Islam. Orang Islam yang ada di mana-mana, yang itu tadi kaki bolanya, yang suka hiburannya, yang suka melakukan penganiayaan, rasuah, khianat, orang Islam. Tetapi dia kata dia kenal Islam sebelum mengenali seorang Muslim. Jadi dia berubah, dia lah masuk Islam, dia dapat direct Islam, baru dibanding Allah. Kalau nak tengok perangai orang Islam ni tak sama dengan apa yang ada dalam Quran dan hadis yang kita baca tadi. Jadi itu contoh-contoh begitu juga dengan orang-orang lain yang masuk Islam seperti ialah Umar Al-Khattab tu lebih awal lah Dr. Maurice Bucaille Perancis sama. Mereka dapat hidayat kerana membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, membaca tafsiran Al-Quran oleh tokoh-tokoh. Kalau Inggerisnya ada Yusuf Ali dan sebagainya. Kalau yang Arab itu dah tentulah tulisan-tulisan yang ditafsir Arab. Jadi ini terjemahan-terjemahan. Jadi Allah nak bagi hidayah itu dengan sebab itu. Nak tengok contoh Islam tak mungkin. Banyak kita ni bermasalah. Sebab itu nak jadi orang baik tadi, kita katakan dengan kata-kata yang baik, tingkah laku yang baik, cakap-cakap yang baik. Dakwah itu menasihati, bukan mencaci maki. Ini kita tu lah, sedap mulut dan kata korang kan. Asal sedap keluar kita kata. Dakwah itu merangkul, hugging, bukan memukul. Ini bahasa Hamka. Saya membaca dia punya puisi atau bait-bait puisi yang ditulis. Jadi mereka mengarang satu bentuk perkataan, diolah nak menggambarkan betapa dakwah itu adalah mengajak bersabar, bukan mencakar. Ini dia punya konsonan, bunyi-bunyi yang begitu rupa dikarang. Kalau nak kira orang Arab lagi pandai bersyair tuan. Jadi ini kelebihan orang manusia Allah bagi. Jadi dakwah itu argumentis,
kita memberikan caranan, pandangan, syur, bukan provokatif. Jadi kalau itulah nak provokasi, kejap ya, orang pun jadi marah, orang jadi tak suka, orang jadi masalah ya. Betul dan sekalian, dakwah itu kita kena bergerak cepat. Bergerak, bukan berdebat. Kita tak habis, ini tak betul, itu tak betul. Jadi yang betulnya apa? Jadi yang betulnya kita sentiasalah suka kepada melihat keharmonian, kedamaian, ketenteraman, perpaduan, kesatuan. Itu yang kita nak tengok ya. Jangan di kalangan bangsa, berbagai bangsa, dan sentiasa kita ingat tuntutan pergaulan yang diajar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kerana dakwah itu adalah dengan cara Nabi, bukan dengan cara sendiri. Nabi dengan penuh sabar, penuh kepayahan, kesusahan ya. Nak buat baik ni tuan-tuan macam-macam cara. Ada satu episod kehidupan yang saya sempat baca tadi, episod skrip dalam banyak-banyak dunia ni. Bulan lepas saya cerita bab lain, hari ini jumpa satu cerita lagi tentang seorang yang susah ya, tapi ada orang lain yang nak bantu dia ni jadi imam rawatib. Ini saja nak naik nama imam. Imam dapat elok lebih sikit, tapi imam surau tak dapat, imam masjid Jadi imam surau kena pengurusi surau lah bagi kutip. Jadi imam ni dia tak bertugas sekian lama. Orang tanya dia, mana lama tak jumpa. Dia kata saya duk accident. Ni baru baik, pun tak baik ni, dah urut lah apa semua ya. Jadi dia pergi mengurut. Biasalah orang kita kalau apa-apa kita cari tukang urut. Sahabat yang bawa dia pergi urut ni tuan-tuan, dia punya package urut tu 7 kali. 7 kali dia pergi balik 7 kali ya. Jauhlah perjalanan ya. Sekadar 2 marhalah, minyak masa. Jadi sahabat yang baik ni nak tolong orang yang susah ni, imam rawatib yang dah accident ya, tak ada pendapatan. Ni cerita orang miskin ada di mana-mana, orang susah ni ada di mana-mana, orang yang hidup daif ni ada di mana-mana. Soalnya kita nak bantu atau tidak. Kita yang ada rezeki ni, Allah bagi rezeki, kita nak bagi atau tidak. Kita nak jadi haji pemurah atau haji bakhil. Kalau kita cerita Piramli kan, haji bakhil, jangan. Kita jadi haji murah. Jadi sahabat ni sahabat pemurah. Pergi balik, pergi mengurut imam rawatib ni tadi ya. Balik dia settlekan duit minyak. Pergi 7 kali pergi. Kalau sekali 100, 700 lah. Senang cerita kan. Dia tanggung dengan masa dia, dengan pergi imam tu, pergi mengurut ya. Jadi sampai pada package yang terakhir, hari terakhir mengurut. Lepas urut, pergi minum lah teh. Biasalah yang sebelum tu pun minum juga teh secawan kan. Jadi minum teh. Jadi dia kata ni Pak Imam duduk sana, saya nak pergi mesin ATM. Pergi dekat lah tempat nak makan tu, ada mesin ATM automated teller machine. Cucuk keluar duit. Dia cucuk keluar duit, ikat kemah-kemah, balik sampai rumah. Dah lah tanggung 7 kali perjalanan. Bagi teh tarik tadi dengan apa tu, kena bagi. Balik rumah, bagi lagi duit tunai yang dia cucuk dekat ATM tu. Imam dia kata tak payahlah, dah yang tu pun bagi, takkan bagi kan. Imam ni pun ada maruah juga, tapi dia kalah dengan pujukan orang baik yang tadi tu. Dia kata aku ni bagi bukan apa, aku teringat dengan arwah ayah yang meninggal, kalau buat baik dia pun dapat pahala tu dia kata. Jadi kita ni yang ayah dah tak ada, mak dah tak ada, kita lah, saya lah tuan-tuan. Tuan-tuan mungkin ada lagi ada mak dan ayah. Jadi kita teringat kat mak kita, kita teringat kat ayah kita yang di alam kubur sana tu, yang dalam bentuk hadis yang lain ialah mereka akan mendapat pencen ataupun bonus daripada kebaikan anak-anak yang hidup. Jadi kebaikan yang anak tunaikan. Jadi sahabat yang tadi ni dah 7 kali pergi balik, dia tanggung semua kos. Makan belanja dia bagi lagi. Ceritanya dia bagilah beberapa ribu lah. Duit keras lagi keluar dari mesin, bagi dekat Imam Qaryah tadi yang kereta dia rosak. Dia dah lah accident kan. Kereta rosak lah. Pergi repair kereta hang tu lah, supaya hang dapat lagi meneruskan kereta. Jadi tuan-tuan, keikhlasan itu begitulah ya. Saya cerita banyak kali. Ini satu episod, skrip lain macam lain.
Ya, saya pernah cerita kat tuan-tuan, satu orang sahabat yang dia sangat sayang apabila meninggal, semua kos perubatan yang dibuat, yang dikenakan kepada si mayat ni dia tanggung semua. Ya, tuan-tuan, private klinik bukan pergi kerajaan. Ya, tahu je lah, kalau tak ada takaful, duduk 2 minggu, kalau tak ada 100,000 jangan ceritalah, kan. 100,000 tu dia tanggung semua. Oh, tuan-tuan. Jadi kita nak buat baik ni begitulah. Itu satu aspek baik. Ada macam-macam aspek baik lagi. Jadi kita yang mampu sekarang ni, malam ni tuan-tuan, kita buat baik dengan Palestin, kita berdoa lah. Kan? Kita nak pergi tak boleh. Orang Palestin kita balik ya. Kita tak ada keupayaan. Kita dengan COVID dulu pun kita letih. Ni nak main penyakit apa lagi yang baru ni, penyakit X. Dah audit negara kata zaman COVID tu 500 juta tak terurus, apa, salah belanja ke apa, tu dia tu 500 juta tu. Ya Allah, begitulah masalah yang kita hadapi dengan tata kelola yang tidak baik. Jadi hadirin sekalian, kita mudah-mudahan dapatlah mengambil iktibar daripada skrip kehidupan itu tadi. Satu daripada skrip kehidupan yang orang baik ini bermacam-macam cara nak buat baik. Ya, tengok kawan kita satu karya, satu kampung, apalagi kawan-kawan sekolah lama yang kita kenal, kita tahu kedaifan dia, kita bagilah dengan bentuk yang kita mampu sehingga menyukakan, menggembirakan dan melepaskan kesesakan dan kesusahan ya, yang dia hadapi. InsyaAllah dia akan doa kepada Allah Ta'ala, memberikan balasan. Kalau tak doa pun, Allah dah beri balasan yang setimpal dengan apa yang telah kita lakukan kepada orang-orang lain untuk menjadi baik. Jadi hadirin sekalian, berilah bantuan, berilah sedekah. Kata-kata hikmah yang ada saya jumpa, sedekah itu boleh diam-diam atau terang-terangan. Nak bagi terbuka, bagilah. Yang tidak boleh itu diam-diam, tak pernah sedekah langsung. Terbuka pun tak bagi, tak diam-diam pun tak buat. Ini lagi parah. Jadi bagilah. Yang terbuka, yang orang buat kempen apa-apa, orang datang nak buat masjid ke, nak buat mahat tahfiz ke, bagi. Terbukalah, nampak kan, masuk tabung. Nak buat amalan yang tangan kiri bagi, tangan kanan tak nampak tu, itu malam-malam lah cari. Seperti masjid, orang tak ada masuk, tak apa, malaikat tulis. Tapi yang terbuka nampak bagi. Yang tak patut tu diam-diam langsung, tak pernah sedekah. Itu memang Haji Ibrahim sungguh lah, kan? Jadi hadirin sekalian, itulah di antara perkara-perkara yang kita ingin timbulkan, ingatkan dalam kehidupan yang penuh dengan pancaroba dan cobaan, dan hidup pun tak lama. Sehari, satu hari, lepas satu hari, ada saja yang Allah panggil ya, untuk kembali ke alam baqa, untuk sementara menunggu ke alam mahsyar. Ya, seorang lebih seorang dengan ketentuan-ketentuan yang masing-masing. Tak kira lah, ada yang mati aksiden, ada yang mati tempat tidur, ada yang mati ya, kalau yang pemain bola mati tengah main bola pun ada. Jadi itu semua adalah suratan dan takdir yang telah ditentukan ya. Jadi mudah-mudahan kita terus bersedekah. Kullu ma'rufin sadaqah. Ya, setiap perbuatan baik adalah sedekah. Ya, hadis riwayat Bukhari. Jadi apa lagi yang kita nak cari alasan? Tak ada alasan. Tiada alasan. Yang penting kemampuan, kesungguhan dan sikap kasih sayang yang Allah bagi pada kita, pada hati kita, pada perasaan kita, untuk melihat umat ini semuanya mendapat hidayah. Kalau tak dapat juga, kita tidak dipersalahkan. Yang penting Allah akan tanya nanti, kamu dah buat apa? Kita nak jawab apa? Kalau tak buat apa? Jadi kita mesti mampu jawab, aku telah buat, kurang-kurangnya aku berdoa tiap-tiap malam, setiap waktu solat. Di solat sujud yang terakhir itu, sementara imam belum bangun, kita habis baca subhanahu wa ta'ala bihamdi, kita selitkan perasaan hati kita, ya Allah, bantulah umat Palestin. Imam berbangun, kita berbangun. Dia salam, kita salam. Kalau imam tu rajin sikit, imam baca kunut nazilah. Tak kira lah, ya, subuh ke, waktu-waktu lain ke. Ya, sekarang adalah zaman kita minta doa. Kunut, kalau nak baca tiap-tiap solat, kunut pun boleh, tidak masalah. Ini masalah kita memohon pertolongan Allah SWT yang maha kaya, yang maha kuat, yang maha penyayang, yang maha pemberi,
yang Maha Pengasih, semua ada pada Allah. 99 sifat itu kita gunakan. Ya Razzaq, pemberi rezeki kepada orang-orang yang sedang kesusahan. Jadi mudah-mudahan hadirin sekalian, kita tidak punya apa, kita hanya ada tenaga dan ada fikiran, ada pandangan, ada sedikit keuangan. Jadi gunalah semua itu untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah menguji kita, Allah mencoba kita, Allah tes kita. Dengan apa yang kita ada sekarang ini, adakah kita boleh lulus atau tidak? Saya katakan tadi, menjadi umat terbaik mesti lakukan 3 perkara itu serentak. Menyeru kepada kebaikan, mencegah kepada kemungkaran, beriman kepada Allah Taala. 3-3 ni pakejnya ialah sekaligus. Cuma bagaimana bila itu diaturkanlah antara satu sama lain, dan juga situasi-situasi yang boleh mendorong kita untuk terus bersikap demikian. Mudah-mudahan kita terus istiqamah dengan apa yang telah diberikan ilmu dan juga kepakaran yang kita ada, insya-Allah. Jadi yang baik itu dari Allah, yang lemah itu sendiri. Akhiri dengan tasbih kafarah surah Al-Asr, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.